saranan daripada YB Anthony Loke untuk pihak Digital ID dan juga JPJ IT mencari satu solusi yang seamless untuk memudahkan agar pengguna MyJPJ sekarang ini mendaftar ke dalam My Digital ID. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersua kembali menerusi program Ngobrol Pintar atau Ngopi at Channel 10. Saya Era Husin, hos anda kali ini yang akan menyentuh topik berkaitan My Digital ID. Minggu lalu, beberapa media arus perdana melaporkan penggunaan My Digital ID untuk aplikasi MyJPJ dibatalkan. Apa yang sebenarnya berlaku ialah ia hanya ditangguhkan bagi memudahkan pendaftaran pengguna MyJPJ kepada My Digital ID. Jadi bagi merungkai isu itu, kita menjemput Ketua Pegawai Eksekutif CEO My Digital ID Sdn Bhd, Encik Muhammad Mirza Muhammad Noor. Selamat datang ke Ngopi at Channel 10. Terima kasih. Ya. Cik Mirza, sebelum kita menyentuh mengenai kenapa ditangguhkan, kita nak tahu sebenarnya apa itu aplikasi My Digital ID ni secara ringkas. Mungkin Cik Mirza boleh kongsikan? Okay, very good questions. Dalam bahasa mudahnya, My Digital ID ni adalah kunci peribadi untuk kita semua dalam melakukan urusan di dalam talian. Itu secara ringkasnya. Teknologi My Digital ID yang untuk Malaysia yang kita gunakan sekarang ini telah dibangunkan semenjak tahun 2016 lagi. Jadi ini di bawah inisiatif kerajaan yang dinamakan RMK ke-11 tahun 2016 dan dibangunkan 100% oleh warga Malaysia macam saudari dan juga saya. So the technology belongs to us, belongs to Malaysian. So it is meant for untuk menjamin keselamatan rakyat Malaysia apabila melakukan urusan di dalam talian. So itu menentukan kita adalah kita di dalam talian, bukan orang lain, bukan identiti orang lain. So itu secara ringkasnya. Berbalik kepada isu penangguhan di antara integrasi di antara My Digital ID dengan MyJPJ, ramai nak tahu kenapa ditangguhkan. Okay. First and foremost, I kena clarify dulu in terms of integrasi di antara My Digital ID dan JPJ. Sebenarnya usaha kita bersama pihak JPJ telah bermula pada awal tahun ini lagi, daripada bulan Februari lagi. So from February kita sudah ada discussion dengan pihak MyJPJ untuk mengintegrasikan My Digital ID dan alhamdulillah usaha itu sudah bermula daripada bulan 4. Okay, daripada bulan April lagi dan eventually kita completed the integration by the end of bulan Jun. To be exact 25 bulan Jun. So integrasi integration dengan MyJPJ completed. Okay. Apa yang berlaku minggu lepas adalah saranan daripada YB Anthony Loke untuk pihak Digital ID dan juga JPJ IT mencari satu solusi yang seamless untuk memudahkan agar pengguna MyJPJ sekarang ini mendaftar ke dalam My Digital ID. So itu yang sebenarnya berlaku. Jadi in terms of cancellation tidak betul, tidak benar. It's just ditangguhkan sementara kedua-dua pihak mencari pendaftaran alternatif untuk pengguna MyJPJ. Jadi nak tahu juga tujuan integrasi di antara My Digital ID dengan MyJPJ ni. Ramai nak tahu ni tujuan diwujudkan inisiatif itu. Okey. My Digital ID adalah satu log masuk. Okey, kepenggunaannya adalah log masuk. Jadi sekarang ni kalau kita tengok di dalam handphone kita sekarang ni terdapat banyak aplikasi. Jadi setiap aplikasi itu mempunyai username dan password yang tersendiri. Okey. Dengan adanya My Digital ID, kita hanya perlu menggunakan satu username dan satu password. Okey. Jadi ini akan memudahkan
urusan rakyat di dalam talian. Tidak perlu lagi nak ingat banyak-banyak password. So macam yang berlaku sekarang ni, selalu isu yang berlakunya apabila kita sudah buka satu aplikasi, kita set up dia punya username password, the next day kita lupa dah. Betul. Okay. So My Digital ID bukan saja dia akan menjadikan satu log masuk untuk banyak-banyak aplikasi. At the same time, dia menjamin yang identiti kita yang kita gunakan untuk dalam talian tu adalah kita, bukan orang lain. Jadi orang tak boleh curi kita punya identiti. So itu dia punya kegunaan dia. Jadi kalau kita sebut tadi inisiatif dengan MyGPJ. Ya. Mungkin Cik Riza boleh kongsikan ada agensi mana lagi yang sedang yang akan wujud inisiatif dan integrasi di antara My Digital ID dengan agensi mana lagi yang akan bekerjasama? Alhamdulillah, so far kita sudah buat integration dengan beberapa aplikasi utama kerajaan. Ia dimulakan dengan Hermes Mobile. Hermes Mobile ni adalah satu aplikasi popular kerajaan untuk dipanggil management system dia untuk pekerja kerajaan, penjawat kerajaan apply leave and also all the other transaction that they want to do lah. And then number 2, kita pun sudah berintegrasi dengan MySejahtera. MySejahtera I think seperti yang era maklum quite popular masa zaman COVID dulu. But then MySejahtera also right now digunakan untuk pendaftaran kita panggil perubatan madani, yang mana golongan B40 boleh mengguna khidmat hospital kerajaan, hospital swasta dengan membuat temu janji melalui MySejahtera. Yang mana dengan berbuat demikian, kos perubatan itu ditanggung oleh kerajaan. So ini adalah satu satu feature under perubatan madani. At the same time, kita pun sudah berintegrasi dengan MyHermes Sejahtera and MyGPJ seperti yang mention tadi, sudah completed. And then currently in the pipeline we have around 75 daripada pihak kerajaan dan juga pihak swasta yang bersedia untuk berintegrasi dalam kuartal keempat ni, dalam fourth quarter ni. So alhamdulillah kita mendapat sambutan yang menggalakkan. Baik, ada yang ingin tahu penggunaan My Digital ID ini akan memudahkan tindakan diambil terhadap mereka yang membuat kenyataan menghasut atau memfitnah di media sosial. Jadi perkara itu sebenarnya ada juga kaitan dengan menyekat kebebasan bersuara. Cik Riza mungkin boleh bagi pendapat mengenai isu itu. Okey, ini adalah salah satu soalan popular yang saya selalu dapatlah. Okey, bottom line is that My Digital ID ataupun kita boleh panggil MyDID adalah teknologi. Okey. Sebagaimana juga ketibaan komputer ataupun internet, those are technology. So it depends on the way how people wants to use it. Okay, you can use it to harm people, or you can use it to help people. Okay, so My Digital ID is basically macam saya mention tadi adalah pengenalan diri yang sah di dalam talian. So kita as a person, apabila kita menggunakan My Digital ID untuk sebarang urusan di dalam talian, in a way kita pun self-conscious. So bottom line is that kita mahu menjalankan urusan dalam talian secara berhemah. So it really tidak timbul isu kebebasan bersuara ke ataupun tracking all these things if kita guna secara berhemah di dalam talian. So bagi saya ini tidaklah satu isu. Berbalik kepada perkara asas inisiatif My Digital ID ini sendiri. Ramai nak tahu sebenarnya benar-benar ke rakyat Malaysia ni perlukan aplikasi My Digital ID, dan juga yang paling penting sekali mereka nak tahu tentang tahap keselamatan. My Digital ID ini sendiri. Okay, another good question on that one. Saya ingat lebih kurang 20 atau 30 tahun dahulu, I spend
I spend almost every weekend around 3 hours or 4 hours beratur untuk bayar bil. Example, beratur untuk bayar bil. I think a lot of people can relate to that one. So we spend a lot of time and also eventually money, parking, all these things semua untuk membayar bil, keperluan kehidupan. But then 20 years onwards, right now, or 30 years onwards, nowadays, kita rarely see orang beratur untuk bayar bil. Okay? Meaning to say that, with the advent of internet, sudah mengubah gaya hidup kita. Semuanya online. In fact, I think 95% of urusan kita semua sekarang ni pun memang dibuat secara online. Jadi kalau Era boleh imagine that kehidupan kita ni memang menggunakan phone kita untuk melakukan urusan dalam online, dan having My Digital ID yang menentusahkan siapa kita di dalam talian, itu adalah the fundamental core of digitalization. Okay, ini bukan saja relevant to individu tetapi juga relevant untuk businesses. Jadi kita kembali pada yang saya mention tadi, berhemah di dalam talian. So My Digital ID yang Malaysia bangunkan ini, yang telah dibangunkan ini, dia punya fungsi dia is that penggunaan your phone and digital cert and the password that you actually set, itu yang menentukan you are who you are. So itulah jawapan on that particular one. Okey. Baik. Bila kita menyentuh tentang urusan pendaftaran, pastinya biasalah bila ada aplikasi dalam talian, ini hanya memudahkan golongan pengguna tech savvy. Pengguna yang tech savvy. Yeah. Jadi sebenarnya wujud sebilangan yang masih belum mahir dalam aplikasi teknologi ni. Jadi Cik Mirza mungkin boleh kongsikan langkah-langkah yang boleh ataupun bantuan yang boleh diberikan kepada golongan yang kurang mahir. Okay. Bila kita start off the roll out of My Digital ID or MyDid back in November 2023, this is one item that kita memang consider. So there will be a certain population yang memang tech savvy, there will be a certain population yang memang tidak berapa tech savvy. So everything goes by the bell curve. Okay, we understand that one. So that's why we started off for digital ID. Pendaftaran ni memang boleh dibuat dua cara. Satu secara online. Even secara online pun, not to say that you need to be tech savvy in order to register online, because the registration too, we try to make it as simple as possible. Okay. And another method yang boleh digunakan adalah dengan menggunakan kios, ataupun tablet. Okay, ataupun tablet. Kios dan tablet kita ni memang sudah ada di banyak tempat. Contohnya di setiap pejabat JPN. Nombor satu di setiap pejabat JPN. Nombor dua di kaunter JPJ. InsyaAllah di JPN tu 212 kaunter. JPJ we started off sekarang ni, kalau tak silap saya ada few units, but then kita akan roll up within a month time, kita akan cover lebih kurang 200 juga. Okay, JPJ, JPN and also di Nadi Center. Nadi Center ni is actually satu outfit under MCMC yang bergiat di luar bandar. Nadi Center ni actually luar bandar, we're looking at around 200 places. So kita punya taburan tablet ni ataupun kios ni memang ada di dalam bandar dan juga di luar bandar. Jadi mana-mana rakyat Malaysia yang tak berapa tech savvy or listing can actually register using our tablet or kios. So ada alternatif to that one. Jadi sekarang ada pendaftaran melalui talian dan juga pendaftaran melalui kios. Akan ada usaha-usaha lain yang selain daripada dua jenis hanya akan ada dua jenis pendaftaran My Digital ID saja on this one. So we think that one should be sufficient already. Kiranya ia akan membantu
pengguna-pengguna yang mana yang rasa macam payah sangat nak register online kan, boleh terus dia pergi ke kios. Kios pun ada juga. Okey, dan cara pendaftaran pun mudah, hanya menggunakan mudah saja. Hanya menggunakan IC, bawa your IC and then so actually they read out your IC and then use thumbprint. Okey. Baik, Perdana Menteri ada menyatakan menyasarkan 5 juta pengguna yang akan mendaftar dalam My Digital ID. Itu sasaran Perdana Menteri. Jadi Cik Mirza mungkin boleh kongsikan adakah sasaran itu mampu dicapai, dan juga setakat ini kalau boleh kongsikan bilangan yang telah pun mendaftar dalam My Digital ID ini sendiri. Okay. In terms of dalam untuk mendaftar rakyat Malaysia di dalam My Digital ID ini, sasaran yang diberikan 5 juta tadi yang mention by Era tadi, kita akan bekerjasama dengan pihak apps owner lah. Okay. Cara kita drive pendaftaran ialah melalui cara kes kepenggunaan. Kes kepenggunaan ni macam kita buat integrasi dengan JPJ and also saya boleh mention di sinilah. Dan insya-Allah kita sekarang ini telah tengah mengusahakan integrasi dengan MyTMB. So MyJPJ saja itself, MyJPJ mempunyai 10 juta pengguna. And MyJPJ ni pengguna dia quite aktif. Sebab sekarang ni pun lesen memandu semua kan, kita sudah menggunakan what do you call that, MyJPJ secara maya ditunjukkan. Jadi pengguna MyJPJ ni is quite aktif. And then mempunyai 10 juta. So harapan memang kita confidence that once kita dapat so called do the back end or continue dengan registrasi pendaftaran pengguna MyJPJ, dan insya-Allah kita boleh memenuhi that 5 juta lah goal kita for this year. Sekali mesej untuk mesej Cik Mirza untuk rakyat Malaysia yang masih belum daftar, yang masih ragu-ragu. Mungkin ini masanya Cik Mirza. Okay. First and foremost is that anda tidak perlu ragu-ragu dengan keselamatan My Digital ID. Sebabnya My Digital ID ni when we started off roll out bulan 11 tahun 2023 dulu, Bank Negara adalah entiti yang pertama yang telah datang berjumpa dengan kita. It was back in December if I'm not mistaken. And then Bank Negara telah bersama kita daripada bulan Disember tahun lepas. Kita telah sampai sekarang kita telah mengadakan lebih kurang 8 sesi. Yang mana kita mengadakan daripada 8 sesi itself tu 4 sesi if I'm not mistaken. 4 sesi adalah only to go through on the technical aspect of MyDID. Okay. So sudah kena agree left, right, top, bottom all these things, then alhamdulillah they don't see any issue on that one. And on top of that one, Bank Negara and also the banking folks also sees that this is something, it is a need by the banking, because banking as we know mempunyai tahap keselamatan yang tinggi. So MyDID sudah pun melalui proses review dengan Bank Negara, and okay, now I remember on that one. Suka saya share di sini is that proses development apabila dibuat bermula tahun 2016 dulu, pihak Bank Negara sudah bersama MIMOS dari masa itu. Jadi throughout daripada 2016 ke sekarang, kita boleh katakan Bank Negara Malaysia memang bersama MIMOS since day one. Jadi aspek-aspek keselamatan semua memang sudah diambil kira semasa di dalam proses penyelidikan dan pembangunan dahulu. Jadi from unsur keselamatan, rakyat tidak berunsing. Memang kita comply dengan PDP, data protection, apa semua ni, data protection. My Digital ID tidak menyimpan data, tidak menyimpan data pribadi anda. My Digital ID also tidak buat tracking all these things, yang banyak salah faham. And then My Digital ID mempunyai tahap dia panggil level of assurance atau kepastian diri anda yang amat tinggi. Ini adalah kerana My Digital ID kita berdasarkan kepada satu dia panggil single source of truth.
Single source of truth untuk Malaysia adalah Jabatan Pendaftaran Negara. Setiap kali setiap rakyat Malaysia membuat pendaftaran, kita punya information akan dirujuk kepada JPN. Jadi JPN adalah satu-satunya database identiti negara rakyat kita yang cannot be disputed. It exists pun under Akta. So it cannot be disputed. Jadi design MyDigital kita ni atau MyDigital ID untuk Malaysia ni memang kita mempunyai level of assurance yang tinggi disebabkan kita always refer balik kepada JPN. Jadi ini satunya kita sebagai rakyat Malaysia pun patut merasa bangga lah. Kerana kita mempunyai satu outfit Jabatan Pendaftaran Negara yang kalau tak silap saya ini telah ditubuhkan oleh our forefathers back in 1948 lagi dulu. Sebelum Merdeka sudah ada. This is a long vision by our forefathers last time lah. And then alhamdulillah because of that kita benefit going forward in our life. Okay. Jadi from keselamatan tidak perlu sen. Jadi tak perlu ragu. Tak perlu rakyat ragu. Malaysia kena daftar MyDit sekarang. Ya. Betul. Ya. Jadi masalah kesesakan tak ada ya? Masalah kesesakan tak ada. Baik, terima kasih Encik Muhammad Mirza atas penjelasan panjang lebar mengenai MyDigital ID di Menerusi Ngobrol Pintar at Channel 10. Terima kasih Encik Mirza. Terima kasih. Okey, baiklah. Kepada yang menonton jangan lupa tekan butang like, subscribe dan share program ini dan jangan lupa hingga bertemu lagi. Iaitu Assalamualaikum dan salam hormat.